Gegaran kuat turut dirasai di kawasan utara India susulan kejadian gempa bumi berukuran 7.9 pada skala Richter di ibu negara Nepal, Kathmandu. Penduduk di Mumbai dan Kolkata di utara, malah Cochin di selatan melaporkan gegaran dirasai antara 30 saat dan 45 minit. Di ibu negara New Delhi, orang ramai bergegas keluar ke jalan raya, ramai yang masih takut untuk masuk semula ke bangunan atau rumah. Jabatan Meteorologi India juga mengeluarkan amaran bahawa ia gempa bumi kuat dan penduduk di utara negara ini diminta bersedia untuk menghadapi gempa bumi susulan.